Nampak minum. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada kelas 3D. Untuk kod PAD240 kelas tutorial setiap hari Isnin 9 hingga 9.50. So, Meda harapkan semua dah buat soalan untuk chapter tu. Dah habis belajar ke chapter tu? Dah habis belajar ke? Okey, alhamdulillah. Alright. Okey. Chapter tu adalah berkenaan dengan eksekutif. Betul tak? Betul. Okay, dalam eksekutif kamu akan belajar pasal branch kedua kerajaan, iaitu badan yang melaksanakan undang-undang selepas undang-undang ataupun polisi ataupun program dibuat di peringkat legislatif. Okay, so hari ini we are going to discuss about the simple questions lah on eksekutif. You only have to choose A or B. Okay. Soalan ni simple je. Tak masuk final pun soalan macam ni. Tapi Meda harap untuk kelas yang sekejap ni, kita bolehlah at least sedikit sebanyak untuk ni. So Meda minta kamu semua untuk okay, macam jawab soalan. Dia boleh cakap betul ataupun salah. Sebab tutorial sepatutnya pelajar lebih aktif lah. Boleh ke Meda expect macam tu? Boleh. Boleh. Alright, so that's very good. Ni kebanyakannya anak PA. Bukan anak PA pula. Itu 5D, ni 3D. Okay, so alright. Boleh ke kalau soalan nombor satu, sila start. Baca dan berikan jawapannya. Saya, madam. Alright. Executive is responsible for A, putting into effect the laws legislated by legislature. Yes, the answer is A. Very good. Siapa tu? Umairah. Umairah. Okay. Okay, number two class. Number one A, number two. Tanda kalau benda nak tahu markah, kena letak balik yang kamu dah tanda tu, letak balik dalam. Ni. Yeah. Okay, number two class. Saya, madam. Alright. Siapa? Najwa. Okay, Najwa. Silakan. Executive is those who are as government officials except those in legislative and judiciary branch. Yes, the answer for number two is B. Very good, Najwa. Okay, the third question is? Saya, madam. Siapa tu? Salwa. Okay, Salwa. In narrow sense, executive is B, head of government, chief executive, head of state and member of cabinet. Okay, so very good. Kalau untuk orang kata definisi yang lebih fokus, narrow tu maksudnya sempit, tapi dalam sini maksudnya lebih terfokus, head of government, okay, Perdana Menteri lah, chief executive, ketua kepada eksekutif, head of state iaitu YDPA dan juga ahli-ahli kabinet. Itu adalah as a executive. Alright. Okay, number four. Saya, madam. Okay. Civil servant non-political executive A. Yes, number four is A. Non-political executive bermaksud civil servant ni dia tidak serve mana-mana parti. Okay, so maknanya jika parti bertukar sekalipun, civil servant di situ, masih di situ. Okay, itu maksudnya non-political executive. Okay, number five. Saya, madam. Alright. Example of civil servant B, policy officer. Police officer, yes, very good. Kamu cakap polisi ke? Police officer. Okay, number six. Number saya six, class. Alright, bagus. Dengarlah juga suara siswa. Below a function of executive. A, internal administration. Yes, okay, internal administration kalau kat Malaysia ni dipegang oleh Kementerian Dalam Negeri. Okay, so kalau kamu nak tengok fungsi-fungsi eksekutif, ada yang dijelaskan kan, ada fungsi dan juga boleh tengok juga kepada kementerian-kementerian yang ada. Okay, very good. Okay, number seven. Okay, number seven. Saya, madam. Okay, boleh. Public policy is A, the result of whatever executive want to do.
Yes, okay. Result apa yang eksekutif nak buat? So, dia akan buat dasar. Okay, dasar negara ataupun dasar awam lah. Alright, number 8. Saya, madam. Alright, boleh? Ministry of Education in Malaysia responsible for A, textbook. Yes, Menteri Pendidikan, Pelajaran, sudah tentulah. Okay. So, kita ada, kita unik ya. Kita ada Menteri Pendidikan, Menteri Kebajikan, pengajian tinggi, ya, Menteri Jabatan Pelajaran. Itu adalah orang kata benda yang sama, cuma tahap yang berbeza lah. Maknanya Menteri Pendidikan dia akan concern on the hal of school lah, dan yang ke bawah. Kalau pengajian tinggi lebih kepada di institusi tertiary institution lah, seperti university, college. Alright, okay, nombor 9. Saya. Okay, boleh. Why state is interrelated to other state? B, to have economic cooperation. Yes, kenapa sesebuah negara tu kena ada hubungan juga dengan negara luar? Sudah tentulah untuk ada, salah satunya untuk kerjasama ekonomi. Very good. Okay, nombor 10. Saya, madam. Okay. Ministry that responsible in external administration is B, Ministry of Foreign and External Affairs. Okay, silentkan G tu, Ministry of Foreign and External Affairs. Okay, so ini adalah untuk kementerian luar lah, kementerian luar. Okay, inilah orang kata international relation di Malaysia. Okay, number 11 class. Number 11 class. For you, madam. Okay, very good. General and Commander of Army, Navy and Air Force are appointed by A, the Head of State. The Head of State. Okay, so Raja yang di-Pertuan Agong, dia ada kuasa untuk memilih. Okay, this yang ketua-ketua ni, okay. Tapi atas nasihat Perdana Menteri jugalah. Okay. Okay, number 12 class. Saya, madam. Okay, boleh. What is the objective of MINDEF? A, to protect and defend the national interest. Okay, MINDEF stand for Ministry of the Defense. Okay, dan of course lah, Menteri Pertahanan untuk melindungi dan mempertahankan kepentingan negara. Okey, kat sempadan lah. Okey, nombor 13. Nombor 13 class. Saya, madam. Bagus. Why sometimes executive exercise legislative functions? Okey, kenapa? B, to control the law of the country. Okey, to control the law of the country. Or, okay, the answer for 13 is A, to reduce the burden of legislature. Legislature ni dibuat undang-undang. Lepas tu undang-undang tu sebenarnya sangat-sangat raw lah, ataupun sangat-sangat tidak terlalu general. So eksekutif dia akan buat undang-undang yang lebih terfokus, lebih detail. Yang tu yang keluar peraturan, yang tu yang keluar berkeliling, itu yang keluar arahan. Okay, dia datang daripada eksekutif. Why? Kenapa buat macam ni? Because legislature terlalu banyak undang-undang untuk diluluskan, nak bahaskan lagi. So kenapa sometimes eksekutif boleh membuat undang-undang adalah untuk mengurangkan beban di peringkat legislatif. Legislature lah. Alright, number 13 is A. Okay, number 14. Okay. Who will assign the bill so that it will become laws? Ah. A, Head of Executive. Yes, siapakah yang akan memberi mengesahkan ataupun orang kata memberi kebenaran lah kepada undang-undang tu. So rang undang-undang, bill kat sini tulis bermaksud rang undang-undang. Kalau dah jadi undang-undang, jadi laws. Okay, so yang akan mengesahkan atau memberi kebenaran supaya undang-undang tu menjadi law, rang undang-undang tu menjadi undang-undang adalah Head of Executive. Kalau kat Malaysia, Yang di-Pertuan Agong. Okay, number 15 class. Number 15. Saya, madam. Okay, boleh.
Delegated legislation is one form of legislation where parliament delegate legislative power to executive. A. Yes, very good. Okay. So parliament diberi kuasa kepada eksekutif untuk membuat undang-undang, dan undang-undang yang terhasil itu kita panggil sebagai delegated legislation. Nah, ini dalam subtopik jenis-jenis legislation lah, jenis-jenis perundangan. Okay, very good. Okay, number 16. Number 16, class. Saya, madam. Boleh. Why executive is required to keep an eye on administrative records? Yes, to ensure citizens' right can be guaranteed. Yes, very good. Okay, number 17. Saya, madam. Okay, boleh. Executive can appoint judges. Yes, boleh memberi, boleh melantik judges, dia boleh memilih. Okay. Okay, number 18. Saya, madam. Okay. Anwar Ibrahim received royal pardon from the Malaysian King on 16 May 2018. Anwar Ibrahim menerima keampunan diraja pada 16 Mei lah. Okay. So ini adalah salah satu fungsi yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong juga adalah eksekutif kat Malaysia. So dia boleh memberi pengampunan. Ha, sebab tu kalau kita dengar, kenapa dia macam maksudnya masuk penjara lama lagi tapi dia keluar. Ha, sebab itu kuasa raja, pardon, pengampunan lah orang panggil. Okay. Okay, nombor 19. Nombor 19. Saya, madam. Okay, boleh. Other functions of executive are B, services and listening function. Bukan listening, licensing function. Memberi perkhidmatan dan juga mengeluarkan lesen. Okay, number 20. Saya, madam. The difference of political executive can be seen from A, how they are appointed. Yes, banyak eksekutif kan yang ni dilantik. Okay, politik eksekutif ni kita boleh lihat daripada bagaimana ianya dilantik. Okay, nombor 21. Saya, madam. Okay, boleh. Political executive is B, temporary position. Yes, temporary. Jatuh parti dia pun tidak lagi berada dalam political executive. Itulah yang berlaku kepada Perdana Menteri Malaysia yang sudah-sudahlah. So, kenapa Datuk Seri Najib turun? Kerana parti dia tidak lagi menjadi majoriti. Kenapa Tun Mahathir turun? Kerana parti dia tidak lagi menjadi majoriti. Itu berlaku. Alright, begitu juga dengan Sri Muhyiddin Yassin pula. Masa tu orang kata parti dia pun tak majoriti, so parti-parti lain pun tidak menyokong dia. Jadi itulah dia. So kita boleh tengok eksekutif yang berasal daripada politik ni, position dia tidak kekal, dan dia berasaskan kepada sokongan pula ahli-ahli parti politik lain. Alright. Okay, nombor 22. Nombor 22, kelas. Madam, the executive means B, constitutional possess the real power advising and command. Okay, kenapa Madam tambah perkataan constitutionally kat situ? Kerana dia betul-betul ada kuasa, dan kuasa dia termaktub dalam perlembagaan. So, apabila satu perkara terletak dalam perlembagaan, ianya susah untuk kita, orang kata, argue lah. It is there. Okay, number 23, class. Saya, madam. Alright. In parliamentary system, real executive is prime minister, while nominal executive is YDPA. Okay, so kamu kena faham perbezaan antara real executive dengan nominal executive. So real executive is the prime minister yang act as a symbol and to unite all the people in the nation is the Yang di-Pertuan Agong. Very good.
The answer for question number 23 is B. Okay, 24. Item. Okay. Presidential system, real executive is B, president, while nominal executive is president. Yes, very good. Okay, kamu kena faham. Bila di dalam, apa orang kata, di dalam sistem berpresiden, dia tidak ada macam kita. Okay, the head of state and head of government, both, okay, position is held by the only person, iaitu presiden. So, dialah real executive dan dia juga nominal executive. Very good. Okay, number 25. Saya, madam. Okay. Nominal executive in charge on B, ceremonial duties only. Ceremonial duties only. Alright, very good. Nominal hanyalah untuk hal adat istiadat. Okay, okay. Very good. Okay, number Allahu Akbar. Okay, number 26. When Tun Mahathir sworn as 7th Prime Minister of Malaysia. Bila? Ada dalam nota, madam. B. B, 11 May 2018. Very good. Okay, number 27. Saya, madam. Okay. In Canada, the head of state is Governor General while the head of government is Prime Minister. Alright, very good. Kamu kena faham negara orang putih ataupun Scandinavian countries ni biasanya dia tidak mempercayai monarch. Okay, kalau kamu tengok bentuk kerajaan beraja ni dia lebih banyak dekat Asia dan dekat Timur Tengah. Okay, macam Arab Saudi, kita ada sikit Brunei Darussalam, Oman. Tapi kalau negara orang putih, dia jarang nak terima monarki lah. Kecuali negara Britain, dia ada. Okay, number 28. Saya. Okay. India has both president and prime minister. Yes, India dia sama macam Singapore. Dia ada kedua-duanya. Presiden ada, prime minister ada. Okay, so siapa sebenarnya the real executive dan siapa yang nominal executive? Siapa tahu? Okay, Prime Minister are real executive dan President are nominal executive. Okay, nombor 29, class. Nombor 29. Saya ada. Okay. Single executive means the power is vested in one person and responsibility is not divided. Yeah, single executive, nama pun satu kan. Dia tak ada. Contohnya macam Brunei ke? Satu je eksekutif. Dia tak ada raja, tak ada apa, menteri pun tak ada. Sultan Brunei saja. Alright, nombor 30. Nak habis dah sikit lagi. Sabar-sabar. Saya. Oi, berebut. Cepat. My advantage of single executive is secure unity. Secures unity. Secures unity ni maksud dia apa? Maksudnya ianya macam orang kata ni lah satu je. Macam kita kan, Perdana Menteri datang daripada parti-parti, kita mudah berbalah dan tidak ada keseragaman lah. Tetapi cuba kalau kita hanya ada satu ketua je, ianya lebih unite lah. Okay, very good. Okay, nombor 31. Nombor 31. Madam. Okay. Single executive is not good because A, power can be concentrated. Okay. Kuasa hanya tertumpu pada satu saja. Okay. So, if we have unlimited power, kita manusia kan, kalau ada kuasa, we tend to abuse it. Okay. Okay, number 22. Okay, cepat. Example of single executive is the United States of America. Okay, very good. Dialah presiden, dialah nominal executive dan dia juga real. Dialah head of state and dia juga head of government. Okay. Okay, number 33.
Saya, madam. Okay. There are 5 methods to choose executive. One of it is A, hereditary principle. Yes, very good. Hereditary ni adalah sistem pewarisan. Itu yang terjadi dalam sistem beraja. Okay, macam kita pun sultan, anak sultan, prince, apa, putera mahkota. Okay. Okay, tapi kalau Perdana Menteri dan ahli-ahli parlimen mestilah melalui itu bukan eksekutif kan. Kalau menteri dipilihlah appointed. Okay. Okay, number 34. Boleh cuba. Okay, boleh. Which country you had a popular election to choose the governors of constituents at constituents. Okay, siapa tahu maksud constituents tu apa? Constituents tu kawasan mengundi. Okay, dan negara yang menggunakan direct popular election tu siapa tadi? Muizuddin ke? Apa dia? A ke B? B. Yes, very good. Kalau Arab Saudi dah tentu tak ada election ya. Alright, nombor 34 B. Okay, how about number 35? Electoral College, apa tu? Okay, number 35. Yeah. Electoral College of USA consists of A, 538 electors. Ini macam kawasan parlimen dekat US lah. Dipanggil Electoral College, 538. Dan untuk seseorang menjadi presiden US, dia kena paling tidak capai berapa undi daripada ahli-ahli kongres kat sana? Berapa? 538 ke 270? B. 270. Alright. Okay, nombor 37. Okay, nombor 37. Saya, madam. One example of great powers that can nominate executive is A, Emperor of Japan. Yes, okay, Maharani Jepun ni, okay, Maharaja, dia sangat berkuasa, dia menjajah apa semua, dia boleh pilih pula, okay, eksekutif kat tempat-tempat jajahan dia. Itu maksud dia, ya. Okay, nombor 38. Saya, madam. Boleh. YDPA in Malaysia is appointed among 9 Malay rulers. Yes, kita ada 9 raja, 9 saja raja-raja Melayu. Okay. Alright, nombor 39 kelas. Saya, madam. Okay. President of US can only serve for maximum 2 terms, 8 years. Yes, 2 penggal saja. Sebab itulah Presiden Amerika sangat ramai sebab dia tidak boleh lama. Macam Donald Trump, 1 penggal je. Dia kena paling lama pun walau macam mana pun 2 penggal. Itu tak terjadi kat Malaysia. Kat Malaysia ni yang the longest Prime Minister serve adalah Tun Mahathir. Berapa penggal? 4 penggal ke 5 penggal? Tak boleh kalau kat Malaysia. Kalau kat US, 2 penggal saja. Okay, number 40. Hi, madam. Prime Minister can be terminated by B, vote of no confidence. Okay. Sebenarnya ini terjadi kat Malaysia, tetapi sebelum buat vote of no confidence, okay, awal-awal lagi the Prime Minister letak jawab. Dan itu yang terjadi kepada Tun Mahathir dan juga Tan Sri Muhyiddin Yassin because they know, okay, dia sudah tidak mendapat kepercayaan daripada ahli dewan. So daripada dapat vote of no confidence, undi tak percaya, mereka meletakkan jawatan. Alright, nombor 41. Presiden, macam mana tu? Hi, madam. Okay. President has power to A, appoint judges. Yes. Hakim-hakim di banyak-banyak negara dan orang kata cara yang paling relevant untuk dibuat adalah dipilih oleh chief of executive. Okay. Okay, number 42. Forty-two.
Public administration. Yeah. Okay. Public administration is similar with A, bureaucracy. Birut pula, bureaucracy. Bureaucracy. Alright, very good. Okay, public admin, bureaucracy is the same thing. Jadi ingat lagi, what are the characteristic of bureaucracy? Masuklah soalan pada satu SEM tu, tapi lama dah lah, masa 5-6 tahun yang lalu. Budak-budak semua cakap, tak pernah belajar, madam. Okay, so bureaucracy, civil servant, public admin is the same thing. Okay, okay, 43. Okay, number 43. Okay, cuba, madam. Okay, boleh. Public administration as stated by Marsha E. and Gladys O. DeMarc and Douglas Fox, 1983, involves in A, production of goods and service to serve the needs of citizens. Yes, contohnya produk-produk yang dibuat oleh public admin. Hospital, sekolah, benda macam tu. Dia tak buat lah. Kilang buat barang-barang. Okay, dia buat yang tu untuk nak serve keperluan citizen. Okay, number 44 class. Saya, madam. Functions of public administration can be seen from the function of B, ministries or department. Yes, di bawah kementerian dia akan ada jabatan. Di bawah jabatan, di situlah letaknya penjawat awam yang mendukung. Takkanlah kita pasal sampah nak call menteri. Okay, dia ada bawah dia. Alright, pasal cucuk vaksin nak call KJ. Maknanya menteri dia akan buat dalam skala yang besar, keputusan yang general dan skala yang besar. Tetapi untuk macam nak tanya kat mana vaksin ni, pukul berapa, takkan kamu telefon KJ kan? So inilah okay, penjawat awam bawah jabatan dia yang akan menjawab soalan. Okay, 45. Saya, madam. Okay. Public administration must work out detailed regulations necessary to give effect to the statutes. Yang ni lah maksudnya macam orang yang public admin ni, penjawat awam ni, dia yang hari-hari deal dengan rakyat. So dia tahu apa yang rakyat mahukan, apa yang sesuai. So dia tidak boleh buat undang-undang tapi dia boleh buat regulations ataupun peraturan. Okay, dan number 46. Number 46. Saya, madam. Okay. What is the meaning of principles of politics administration dichotomy? A. Politics and administration must be separated. Yes. Okay. Ada satu teori ataupun satu pandangan lah yang mengatakan politik dan pentadbiran haruslah diasingkan. Apa maksudnya tu, Medha? Maksudnya bila kita membuat kerja serve untuk rakyat, tak boleh kita fikir politik contohnya. Kalau kita rasa orang tu macam bukan daripada sekapal dengan kita ataupun lain parti politik, kita tak bagi dia kemudahan ataupun tak bagi jalan ke, tak bagi apa. So, ada satu pendapat mengatakan politik dan pentadbiran mestilah dipisahkan. Okay, 47. Saya. Okay. One of the principle of public administration is impersonality. Choose correct situation to describe the principle. Always ready to answer to the public. Okay, impersonality. Okay. Yang nombor satu tu betul, tapi it means that macam ready lah apa benda. Dia ada ciri-ciri lain. Tapi kalau untuk impersonality ni maksudnya dia tidak konflik dengan personal dia. Okay, so dia sentiasa prioritize perkhidmatan dia rather than personal matter. Maknanya tak bolehlah media masuk kelas lambat sebab media nak buat perkara-perkara peribadi media. Maksudnya kan media kita andas, takkanlah korang nak halang media, kesian media kan. So maknanya kelas nombor satu, tak boleh media pergi bercuti ke Langkawi makan siakap 2000. Sebab media nak stres nak
jalan-jalan dengan Amanda tak buat kelas. It's not, tak boleh lah. Okay, itu maksud impersonality. Dia tidak boleh konflik dengan hal-hal personal. Okay, nombor 48. How to ensure neutrality? Okay, macam nak pastikan penjawab? Yes, apa dia jawapan dia? How to ensure neutrality? B, promotion based on merits. Yes. So nak neutral, naik pangkat bukan kerana dia kenal orang, itu pak saudara dia apa tak. Tapi kerana, biarlah kerana dia deserve it. Okay, merits. And then number 49. Thank you, Bermuda. Why Neo-Wilsonian against the ideas of politic administration's dichotomy? Okay, kenapa ni? Kenapa? Okay. Because politics and administrations is related to each other. Okay, so macam ni ada satu idea yang lain pula. Dia kata macam mana nak separatekan politics dengan pentadbiran, sebab ianya adalah saling berkait antara satu sama lain. Okay, itu maksud dia lah. So maknanya dia ada dua pandangan. Satu kata kena separate, satu lagi kata tak logik untuk separate kerana memang mereka saling berkait antara kedua-dua. Inilah politics and administration. And the last question. Saya, madam. Saya, madam. Alright. One of the duties of Khalifah. Tak apa, dah berbaca macam. One of the duties of Khalifah is to enforce the syariat of Allah. Okay, betul. Okay, very good. So, cuba kira sekarang berapa kamu punya, apa orang kata? Cuba kira kamu punya skor daripada 50 tu dapat berapa? Dapat berapa kelas? Kira sekarang. Okey, dah ke? Dah kira ke kan? Okey. Dah. Okey, so Amanda nak check lah. Amanda bukan apa, Amanda takut kamu terlalai. Amanda bukan marah, ya? Alright. So berapa semua ni? Okey, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Allah, alhamdulillah cukup. Okey, boleh letak markah-markah kamu dalam ni. InsyaAllah, manalah tahu kan. Madam nak cari carry mark kat sini ke? InsyaAllah. Okey, boleh ke? Kelas kita dah habis. Letakkan yang kamu dah tanda ke apa dalam ni dan letakkan sekali skor. Okey, letaklah sebelah ke, buat folder lain ke, kan? Boleh ke? Boleh, madam. Boleh, madam. Score for chapter 2. Alright. So, okay, madam nak ekspresikan terima kasih pada semua. So, madam rasa kamu semua macam tak payahlah madam macam nak cepat jawab. So, korang memang jawab. Okay, so that makes me happy lah pagi-pagi ni. Okay, pensyarah ni, dia kalau pelajar-pelajar dia happy, pelajar-pelajar dia aktif, dia sangat gembira. So, madam nak kamu tantang attendance. Okay. So kita jumpa lagi minggu depan. Media harap sedikit sebanyak kamu semua dapat ni lah. Okay, semua dah take attendance. Alhamdulillah. Okay, kekalkan momentum yang terbaik ni. InsyaAllah. Okay, pada siapa yang road to ANC tu teruskan. Dapat 3, dah halfway. Okay. Okay semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. All right.